Okay, uh, seterusnya kita masuk dalam step yang ke sembilan iaitu penggunaan table, chart dan lain-lain. Okay, kalau kita lihat ni, kalau kita ambil add data, dah selesai, add chart. Kalau yang biasa, tanpa blend, contohnya kita nak table, tarik je, letak di mana-mana kita nak. Uh, okay, dan di sini, di tepi sebelah kanan ni, dia ada data eh. Kita tarik besar ke, kecil ke. Dia ada data dan source-nya apa? Ha, dia ada source. Tapi kalau kita nak data yang ada kaitan, contohnya kita nak tahu murid hadir, tak hadir. Data tersebut kita kena blend data. Kita panggil blend data ataupun gabung jaling data. Jadi saya buang itu dulu. Saya nak tunjukkan bagaimana kita nak blend data supaya data-data yang kita tarik tu bergabung antara satu sama lain. Kalau tak kehadiran dikeluar je. Kehadiran murid tahun lima, dikeluar uh, data murid hadir. Tapi data murid uh, satu kelas tak ada. Yang hadir saja. Jadi tu kita nak gunakan blend data. Kita pergi bahagian resources. Dia ada blended data. Klik blended data. Kita akan add data view. Klik data view. Okey, dia ada sini data-data yang kita masukkan maklumat. Okey, kita nak berkaitan murid. Ha, data murid dan dia ada maklumat murid. Jadi untuk mainnya ialah maklumat murid. Ada semua murid dalam tu. Kalau data murid hanya yang hadir ataupun yang di uh, daftarkan hadir saja ada. Jadi mainnya ialah maklumat murid. Klik maklumat murid dan maklumat yang kedua kita nak gabungkan ialah kehadiran yang telah didaftarkan klik another source kita cari data murid klik data murid dan macam mana kita nak connect okey kita buka ni klik kita ambil nama murid tarik letak di join key dia akan auto nama murid dan yang lain kita nak daripada data mana nama kelas okey contohnya nama kelas kita nak daripada uh, maklumat kita letak di bahagian dimension sama dengan tahun letak di bahagian dimension. Okey, yang kehadiran pula kita nak ialah subjek. Tarik di bahagian dimension. Kalau sini tak ada tak apa, kita tarik sebelah sana. Contohnya sini tak ada kan? Ah, ha, sini pun ada. Tahun, kemudian ada nama kelas, sama sahaja. Cuma kita nak ha, bila dipaparkan semua murid ada ada yang hadir, ada yang tak hadir. Bukan yang hadir sahaja dipaparkan. Dan yang penting ialah timestamp. Timestamp ni kita kena letak di date range. Jadi kita boleh paparkan today is today. Selain daripada date range, timestamp juga kita nak letakkan di add dimension supaya ada keluar tarikh nanti dalam table kita. Dan metrik pula kita akan baca based pada record count. Klik record count dan dah selesai. Data yang kita blend berada di sebelah ni. Kita boleh rename dia. Kalau blend kita banyak, kita boleh bezakan. Contohnya, blend. Pading. Okey, dah ada. Klik button. Save. Okey, of changes. Save. Kita boleh pangkap. Jadi, source kita akan bertambah daripada 4 kepada 5 data yang kita blended tadi. Jadi, Ah ha, untuk page yang pertama ni kalau kita lihat ah ha, kita nak panjang paparan supaya dalam laptop di handphone kita cantik kita tukarlah layout. Ah ha, kita tak tak tambah lagi table. Kita layout kita tukar turun bawah dia ada which tak perlu tukar. Yang ni kalau lah paparan di handphone kita yang cantiknya 220 2200 Manjang Okey. Settle. Seterusnya kita akan masukkan table. Contohnya sini adalah paparan kita nak tunjukkan kehadiran murid. Saya buat contoh eh. Nanti kita buat macam yang sini lah. Ha, macam pautan utama ni apa. Pautan utama. Ha. Nanti kita akan buat lepas ni. Kita nak tunjukkan macam mana kita nak tarik data dahulu. Okey. Kita pergi bahagian add chart. Klik dan kita pilihlah table table, letakkan di sini. Nanti ada header kan? Nanti kita tariklah letak bawah dan kita boleh besarkan dia. Kita nak ada nama murid, nama tahun, nama kelas, kemudian ada tarikh, status hadir ataupun tidak hadir. Okey, data source-nya ialah tugasan guru. Kita kena tukar dulu. Tak nak yang ni. Kita nak blended tadi. Klik dan kita cari blended hadir. Yang kita baru buat tadi, klik blend hadir. Okey, dia akan paparkan. Data sekarang ni yang paparkan subjek sahaja. Jadi kita nak nama murid. Ha, tarik je. Nama murid di sebelah kanan ni. Tarik dimension. Subjek tarik letak di dimension. Kemudian kelas letak di dimension. Tapi kalau tak ha, untuk kehadiran tak perlu subjek. Buang je subjek. Dan tarikh kita nak ada tarikh bila. Letakkan di dimension. Okay. Ha, ada tarikh. Kalau kita lihat ni, tarikh kita tak nak dalam bentuk saat. Tak cantik. Kita nak hanya tarikh. Jadi timestamp ni kita tukar. Klik pada pensel. Day and time kita klik dan kita cari date only. Klik date. Okay. Dia akan tukar daripada tarikh, daripada jam dan sebagainya. Ha, tak adalah. Dan kita tukarlah timestamp ni kepada tarikh. Ha, dia ada pensel ni. Eh? Klik pensel. Kita type je. Tarikh. Okey. Okey. Rekodkan kalau kita nak rename contohnya status kehadiran. Hadir ataupun tidak. Okey. Kita tukar record count ni pada status. Okey. Status. Dan kita boleh tarik dia. Nampak tak? Null. No. Haa. Null no ni. Dua dedikasi ni. No ni sebabnya data saya ni. Maklumat murid. Kalau cikgu perasan tadi. Saya ada D1A. Ni A ni. Haa ni A semua ni. Okay. Sampai sini. Yang ni D2. D1B. Haa saya dah. Dah masukkan tadi. D1B. Saya tarik lagi. Ha, yang ni sepatutnya. Kemudian saya ada D2A. Ha, saya betulkan dulu. Sebab tadi tak betulkan. Kemudian saya ada 2B. D2B. Ha, sebab data ni kan data dummy je. Okey. Dan sini adalah D2. D3 uh, saya tak masukkan tadi kan. Jadi yang ni kita buang lah dulu. Kalau tak ha, dia akan jadi data tu tak betul. Okay, saya shift. Saya delete dulu data ni. Tadi kita masukkan hanya darjah satu, darjah dua sahaja. Okay. Jadi, kita pergi bahagian untitled ni, saya akan refresh dulu. Refresh. Okay. Nampak tak? Ha, A dan B. Darjah satu. Ha, tahun kelas kita belum masukkan lagi tahun tak ada lagi tarik je tahun dan data ni kita boleh susun contohnya kalau nak subjek berada di, di tepi tarik je tarikh di bawah tarikh subjek tahun atas okey atas atas pada nama murid nama kelas atas bawah pada tahun ha tu macam mana kita nak susun okey tarikh Ha, Subjek perlu ke tak? Kalau tak perlu, kita boleh buang je. Okay. Ni contoh dah. Eh? Data null. Data null ialah data yang tak hadir. Ha? Data yang tak hadir. Okay. Dan kita nak ada uh, di berapa. Ha, yang tu kalau kita nak, kita ubah di blended. Blended data. Di blended data ni. Kita klik edit kita ubah semula. Kita nak yang utamanya berada di sini kan. Kalau tak di sini, dia tak boleh baca tahun. Jadi kita ambil yang tahun di dimension. Kemudian nama kelas. Nama kelas pun di dimension. Kita buang yang ni. Ha, tahun sini buang. Sebab yang ni daripada Google Form. Jadi kalau dia tak ada kosong lah. Kita buang yang kelas. Kita klik save semula. Jadi di bahagian yang data kita bila kita close, saya refresh. Okey. Ha ni dia, bila kita buang, kita kena masukkan yang baru. Tahun yang baru yang kita baru ambil kan. Nama kelas. Ha, kita replace. Kalau tak dia akan jadi error. Okey. Kalau sini kita dah keluar kan. Tadi kan kosong. Ha, sebab dia daripada responses. Tak ada kosong lah. Okey contoh dah. Ini adalah status kehadiran. Contohnya yang kosong ni null tak cantik dia tak ada keluar no. Kita pergi bahagian style. Kita jadikan jika no kita cari show no missing data no kita tukar kepada kosong ataupun dash ataupun blank bergantung kepada kita. Seterusnya alignment. Kita nak uh, contohnya kita nak ni tengah center ni pun center. Abra ada di sini dah. Ha, center. Untuk tahun. Kemudian nama kelas center. Nama murid kita nak melekat macam tu je. Tarikh kita nak center dan subjek kita nak center. Status pun nak center juga. Turun bawah dia ada status. Center. Okay. Berkaitan ni ha, kalau kita nak ha, jangok contohnya nak warnakan ada bahagian dia atas ni. Okay. Header warna nak warna apa? Kemudian uh, bawah ni yang nombor garisan ganjil tukar je. Contohnya kita nak warna biru. Kemudian uh, tu garisan dah. Eh. Garis ni garisan kita nak warna apa? Warna putih. Kemudian uh, yang ganjil nak warna biru, yang genap nak warna uh, kita lah. Okey contoh saya eh, suka warna putih sebenarnya. Okey, tu contoh macam mana kita nak tarik data dan kita nak contohnya kita nak highlight di status ni satu hadir warna hijau, tak hadir warna merah. Ataupun mungkin kita nak data ni di sort by class. Ha, okay, okey, untuk sort by class kita nak uh, by class lah. Nanti kita pergi bahagian data dan dia ada sini sort. Ha, dia ada sort dah. Eh? status sum. Kemudian sort ni. Sort, kita nak sort by tahun. Cari tahun. Okay. Dan kita nak ascending lah. Klik ascending. Walaupun dia tak hadir, ha, dia akan berada di mengikut ha, ni. Mengikut maklumat murid ni. Walaupun dia tak hadir. Jadi cantik lah. Okay. Berkaitan uh, ni berkaitan mana ni? Eh? Saya nak tengok Kita punya ni Kita punya step, saya takut lagi Okay, uh, tu tadi kita dah Buat penggunaan table Kita tarik data yang kita telah Blend dan kita susun uh, Kita dah susun Ini untuk kehadiran murid Kalau dalam ni kita nak tukar Kita boleh uh, tukar jenis Tulisan, size dan warna Bergantung pada kita lah. ha, Kita nak besar dan sebagainya Kalau kita nak, bila kita scroll ni ha, Bila scroll, dia tunjukkan hanya 100 saja default Murid kita ada 2,000 Kita boleh klik pada table Kita boleh setting ya. Di data ni kita boleh setting row page kepada 5,000 Kalau murid kita ada 1,000 ha, Ataupun ada 2,000 Ambil 2,500 Setting page View. Kita panggil eh. Okay. Itu berkaitan uh, data yang kita nak tarik. Yang data blended. Okay. Seterusnya saya akan tunjukkan berkaitan uh, blended yang ke-10. Dah tunjuk. Jadi ini adalah step yang ke-9 dan 10. Saya akan tunjukkan yang cap lain lah. Analisis. Sebabnya dah 10 ni dah letakkan blended. Tak apa. Okay saya akan ambil berkaitan analisis. Contohnya kita nak tahu berapa jumlah hadir, berapa jumlah tak hadir, berapa enrollment murid. Yang tu kita akan gunakan chart. Eh, chart. Okay, kita gunakan scorecard. Klik letak di bahagian ni. Ni adalah jumlah murid. Ha, record count ni adalah jumlah murid. Okay, kita nak datanya dipanggil daripada nama murid. Okay, nama murid. 67. Kalau kita lihat sini, jumlah muridnya adalah berjumlah 67. Sini. Okey, jadi kita rename lah. Di bahagian nama murid ni, kita klik cancel dan kita rename pada jumlah murid. Okey, dan jumlah murid ni kita nak dalam bentuk count. Okey, klik pada style, centerkan. Baru oh, lah lawa. Lah. Centerkan dia. Kalau nak nak garisan bawah dia ada lagi garisan eh okey nak garisan nak ketebalan berapa dua nak mm, garis putus-putus nak curve dan sebagainya lah ha, tu untuk macam tu kalau nak banyak ha carilah tarik yang bawah-bawah lagi okey tu untuk jumlah murid daripada jumlah murid ni kita buat jumlah murid hadir jumlah murid tidak hadir jadi kita ambil yang ni Ctrl c Ctrl v itu untuk step yang lain sebenarnya ni Ctrl C, Ctrl V Jadi saya akan stop dahulu ha, Sebabnya kita akan melangkau beberapa step ha, Kalau saya buat terus Jadi saya akan stop untuk step yang ke Ke 10 hari lah ni Ini adalah gabungan step 9 dan step 10 Jadi saya stop dulu record